dah masuk kereta. Okay guys, Daddy Khaira last minute pula dia nak masuk Tambun waktu malam. Khaira nak sangat pula. Rani Daddy tengah tengok tiket. Baliklah Khaira. Anang, Andi pool. Pool tu panas lama-lama. Daddy tengah cari tiket. Yang dia budak tu, dia umur berapa pula? Dia tak kisahlah. Dia dah bagi tahu kan seorang tu. Children? Tak kisahlah mananya. Tak kisah. Dah kira-kira. Oh, tadi dah tulis kat situ dah. Sementara nak beli tiket masuk Tambun. Kita tengah fikir tak pergi makan. Tak kisahlah ya. Tak kisah pun. Tak kisah. Okay guys, tiket pun kita dah beli. Jadi kita decide nak makan nasi kandar M. Salim. Dan pastikan perut kita kenyang dahulu sebelum masuk ke Lost World of Tambun. So sekarang ni kita nak pergi ke Tambun. Eh? Lost World of Tambun. Lost World of Tambun. Sama lah tu. Sama tu, nama tempat. Nama tempat. Okay, okay, okay. Ya, saya ada ni. Mantul. Ditunjuk. Tengok. Saya dengan jalan-jalan. Okay, Khaira ada towel. Mama Daddy tak ada towel sebab kita orang tak plan pun. Cuma bawa baju je. Baju kolam je. Oh, baju kolam. Ni saya dengan batuk, tak boleh pergi kelas piano. Tak boleh pergi kelas piano, dia boleh pergi jalan je. Korang, kita pun dah sampai. Sebelum kita nak masuk tu, kita nak collect dulu tiket yang kita beli online di Shopee tadi. So korang, kita suggestkan kalau korang nak tiket murah, last minute, cepat, korang boleh beli je direct dengan Shopee. Korang akan dapat on the spot murah daripada korang walking beli dekat sini. Okay, macam biasa, staff di sini akan check terlebih dahulu bag kita sebelum kita masuk ke dalam. Okay guys, so ini adalah laluan utama pintu masuk dan keluar. Jadi sebelum masuk ke dalam, pastikan korang beli siap-siap barang yang korang nak bawa masuk ke dalam. Okay guys, kita pun dah nak masuk ke dalam. Jadi sebelum masuk ke dalam tu, staff di sini akan membantu untuk memakaikan tiket di tangan. Kita pun dah masuk ke dalam, tak sabar nak mandi. Jadi sebelum tu kita nak tukar baju terlebih dahulu. Korang tak perlu risau bab makan sebab kat sini memang ada makanan yang dijual. So korang boleh pilih je apa makanan yang korang nak. Okay guys, so ini adalah pantai buatan Lost of Tambun. Sangat cantik dan sangat sesuai untuk seisi keluarga yang datang bercuti di sini. Okay guys, so ini boleh dikatakan salah satu taman tema yang berlatarkan pemandangan landscape alam semula jadi yang indah. Dan ini juga salah satu kawasan permainan yang dibuka pada waktu malam terutamanya untuk kanak-kanak. Okay guys, selain daripada kawasan di luar, jadi kita nak bawa korang pergi masuk ke bahagian dalam dan tengok apa lagi yang menarik dan best. Okay guys, so ini adalah bahagian kolam air panas yang terdapat dalam kawasan Lost of Tambun. Okay, apa yang paling best dan menarik sekali? Kolam ini bukan sahaja untuk orang dewasa, tapi untuk kanak-kanak pun boleh mandi di sekitar kawasan ini.
Selain mandi di sini, korang juga boleh menikmati keindahan dan kecantikan lampu di dalam setiap kolam air panas ini pada waktu malam. Okay korang, okay sekarang ni kita dekat dalam kolam air panas hot spring. So, ramai gila orang. Okay guys, dan seterusnya kita nak bawa korang pergi tengok hutan berlampu. Hutan berlampu ini terletak di hujung dan tidak jauh daripada kolam air panas. Dan untuk pengetahuan korang juga, di dalam kawasan ini terdapat banyak cahaya lampu di sekitar ini untuk memudahkan lagi pengunjung untuk berjalan kaki pergi ke setiap tempat yang ingin dituju. Okay guys, kita dah sampai di pintu masuk. Jadi sebelum kita masuk, staff di sini akan spray sanitas di tangan terlebih dahulu. Kita lalu dekat jejantas air. Oh my god. Macam awak mana? Boleh mandi. Okay guys, so inilah dia hutan berlampu yang paling menarik sekali di sekitar Lost of Tambu pada waktu malam. Di sepanjang perjalanan ini, korang takkan rasa penat disebabkan oleh kecantikan dan keindahan di dalam hutan berlampu ini. Okay guys, setibanya di tengah kawasan ini, perkhidmatan bergambar juga disediakan oleh staff di sini. Dan Gua Kapu ini juga sebahagian tarikan daripada taman tema di Lost of Tambu. Dan seterusnya, kita nak bawa korang masuk ke dalam zoo ini dan melihat beberapa jenis binatang yang ada di sini. Okay guys, yang paling terakhir dan paling best sekali, kita nak bawa korang tengok fire show yang ada di taman tema di Lost of Tambu. So remember the people.
Okay guys, so itu sahaja yang kita nak share dengan korang. Apa yang best dan menarik di Taman Tema di Lost of Tambun pada waktu malam. Bye bye. Kaira, are you happy? Kaira ada lapar. Daripada siang sampai malam macam ni lah muka dia. So sekarang ni kita nak pergi makan lepas kita nak balik. Dah siap pakai baju tidur lah. Okay, so sekarang ni dah pukul 12 tengah malam. So kita pun dah makan. Kaira pun dah tiduran dah. So sekarang kita nak balik ke KM. Bye bye. See you guys next video.